وما قدر الله حق قدر سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. This is Royal Sky's members from onboard Royal Brunei Airlines, the BI423 to Singapore. This means that flight time is 1:08:42, and the command is Captain Mark Han. I am Sufian, the cabin services officer on this flight. For information, smoking and use of electronic cigarettes are strictly prohibited to the flight. Thank you. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum lepas satu kabin akan dimalapkan. Jika anda ingin membaca, sila pasang lampu membaca ini dengan update. Terima kasih. Ladies and gentlemen, as well, about to take off, the cabin lights will be dim. If you wish to continue reading, please feel free to switch on your interior reading lights. Thank you.
saudara, adalah kira-kira 30 darjah Celsius. Untuk keselamatan anda, sila duduk sehingga isyarat lidar dipadamkan. Dan jika anda mempunyai telefon bimbit, anda sekarang boleh menggunakannya. Sila bawa semua barangan anda sebelum meninggalkan pesawat. Terima kasih kerana terbang bersama penerbang Royal Brunei. Semoga kita akan berjumpa lagi di masa akan datang. Ladies and gentlemen, we have now landed at Changi. Cross check.